terjerit apa benda. Nak bagi badan dia sihat. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal musyrikin. Jadi Ma'ad pusat apa? Pusat 9 kan? Atau lebih? Saya dah 17-10. Nah, baca bismillah. Surat 9. Bismillahirrahmanirrahim. Telah berkata Al-Imam Ibn Qayyim Al-Jauziyah dalam kitab Zadul Ma'ad, pasal di antara petunjuk yang diajarkan oleh Nabi adalah bahawa beliau biasa melakukan pengobatan untuk diri sendiri dan juga memerintahkan orang lain yang terkena penyakit, baik itu keluarga atau para sahabat beliau, untuk melakukan pengobatan sendiri. Nah, maksudnya Nabi bukan hanya berharap ubat orang lain. Nabi buat self treatment. Nabi rawat sendiri badannya dengan ubat-ubat tertentu, dengan makanan-makanan yang tertentu. Maksudnya Nabi bukan hanya dan juga Nabi berubat tak? Nabi berubat. Kan? Jadi ada setengah orang tu tak nak makan ubat, tak nak apa semua. Juga ini mukhalafah sunnah. Kita akan jumpa hadis-hadis ni. Jadi Nabi berubat. Namun beliau dan para sahabatnya tidak memiliki kebiasaan menggunakan obatan-obatan kimia yang disebut aqrabazin. Jadi bahasa zaman itulah aqrabazin. Kebanyakan obat-obat yang mereka gunakan adalah makanan sihat non kimiawi. Tidak kimia. Masya-Allah. Terkadang makanan sihat itu mereka campurkan dengan zat lain sebagai pengimulsi, atau sekadar untuk menghilangkan bentuk asalnya sahaja. Contohnya pengimulsi ni jadi bentuk supaya senang makan, senang minum. Kan, jadikan dia macam bentuk pil. Itu macam sama juga lah pengimulsi lah. Contohnya kita nak makan katakanlah, kita ni bagus kalau kita makan turmeric ni apa? Kunyit. Dan juga cuka apple cider, bagus untuk kesihatan, terbukti kesihatan. Tapi kalau kita nak minum apple cider tu, Allah, dengan bau dia, masamnya, lalu kita jadikan dia dengan benda lain supaya mudah dimakan. Itu maksudnya Nabi SAW buat ni. Atau sekadar untuk menghilangkan bentuknya yang asal saja. Lepas tu sekarang menjadikan pil. Ada tak orang buat pil? Kan? Orang buat pil minyak kunyit, minyak zaitun. Kan minyak zaitun dijadikan pil. Itu contohnya lah. Abdul sauda untuk pil. Boleh. Sambung. Obatan-obatan berupa makanan sihat itu adalah jenis obat yang biasa digunakan oleh berbagai etnis di berbagai negara, baik itu negara Arab, Turki atau kalangan kaum Badui yang lainnya secara keseluruhan. Hanya bangsa Romawi dan Yunani yang gemar menggunakan obatan-obatan kimia, sementara orang-orang India juga lebih banyak menggunakan obatan-obatan berupa makanan sihat, yakni homeopatik atau non-kimiawi. Homeopatik, herba-herba lah. Masya Allah. Hebat Ibn Qayyim ni, kaji semua. Ubat India, ubat Rom, semua dia kaji. Lepas dah kaji Quran, sunnah, dah habis kaji ubat pula. Masya Allah.
Dan kita ingat Imam Ibn Qayyim karang kitab ni bukannya depan meja tau. Di atas unta dia garang kitab ni. Masya-Allah, genius, super genius Imam Ibn Qayyim. Nah, kenapa? Kalangan medis sepakat bahawa selama menggunakan makanan sihat sudah cukup digunakan dalam pengobatan. Tidak perlu menggunakan obat. Masya-Allah. Selama bisa menggunakan obat-obat sederhana, tidak perlu menggunakan obat-obat kimia. Maksud kita ni kalau kita boleh berubat dengan makanan benda-benda yang sihat. Macam tadilah. Contohnya, saya dulu selalu kena bloating. Bloating apa semua. Maka ubatlah, ubat makan macam-macam ubat lah. Tanya Abu Migdal, kejap makan. Ubat yang putih tu, apa nama dia? Dia biskon apa semua. Lepas tu kita baca, kita kaji. Rupanya bila kita makan apa dia? Makan apple cider tu dengan turmeric tadi tu, dia boleh membantu kita punya liver. Sejak saya makan tu, Masya Allah, Alhamdulillah, boleh makan sambal balik, dah boleh makan semua. Kan? Jadi kata, Masya Allah. Maksudnya ada makanan ubatan non kimiawi lah. Kan tadi tu kan? Maksudnya ada lah. Tapi dengan nasihat doktor jugalah. Kita bukannya pandai-pandai. Kita bukan ada makmal batu rahmah, tak? Kan? Jangan pula pandai-pandai. Kita minta nasihat doktor. Betul ke doktor kalau saya bacanya? Itu bagus macam ni. Kan? Seperti mana kita sebutlah, ubat ni ada dua jenis perubatan. Satu ubat untuk kita nak serang penyakit itu terus. Ada pula ubat untuk mengawal simptom. Ada pula ubat untuk menghilangkan, untuk mengubatinya. Ada ubat-ubat yang kimia ini sifat dia menghalang simptom je. Bukan tak bagus-bagus. Yalah, kalau darah naik 145, 70, dia biar lama-lama mau kena stroke. Jadi kita pun ambil lah ubat kimia ni untuk kontrol. Tapi kita ambil juga bahan yang lain untuk menyembuhkan, menghilangkan. Ini ada pada pemakanan yang betul. Ada pemakanan yang betul. Sebab badan kita ni Allah Ta'ala jadikan dia boleh generate sendiri antibody dia. Jadi kita jangan ekstrim dua-dua. Jangan ekstrim. Bagi saya jangan ambil ekstrim. Jangan kata ubat ni barat apa semua langsung tak ambil apa semua. Kan? Kohak dah tebal lah apa semua, tak nak juga makan ubat batuk. Sebab ubat batuk ni barat, tak jadi. Kan? Boleh? Boleh? Kelapa Laut Afrika kan? Tak jadi. Sambung. Mereka menegaskan setiap penyakit yang masih bisa diatasi dengan makanan sihat dan pencegahan tidak memerlukan obat-obatan. Masya Allah, ini mantap. Setiap penyakit yang ni, kullu da'in qudira ala daf'ihi bil aghdiyah wal himyah lam yuhawal daf'ihi bil adwiyah. Ayat ni, setiap penyakit yang mampu kita menolaknya dengan pemakanan yang betul dan himyah. Himyah ni dia kata apa? Himyah ni maksudnya diet yang betul. Himyah ni kat sini kita pencegahan kan, tapi sebenarnya dalam bahasa Arab himyah ni diet yang betul. Contohnya orang yang dia ada masalah buah pinggang level 2 atau 3, ada makanan yang dia tak boleh makan. Contohnya dia tak boleh makan protein banyak sangat. Dia hadkan proteinnya pada 40 gram sehari atau ke 70 gram sehari je. Dia tak boleh makan sampai 300 gram protein. Sebab dia punya buah pinggang dah kurang bagus. Dia tak boleh makan daging banyak sangat. Jadi maksudnya bil himyah. Masya Allah, Imam Ibn Qayyim sebut ni. Dan terbukti sihat orang tersebut. Sambung. Mereka juga menegaskan seorang doktor juga tidak boleh ketagihan menggunakan obat kerana apabila obat itu tidak menemukan penyakitnya sesuai dalam tubuh atau menemukannya tetapi dosis yang dan penggunaan obat itu tidak sesuai, justru akan mengganggu dan merosak kesihatan tubuh. Ini makruf. Ini siapa yang mengaji tahu kalau dos tak betul, bukannya bagi baik, teruk lagi. Betul tak? Lepas tu apa-apa pun suplemen yang kena ambil mesti dengan nasihat doktor. Ambil dos yang betul. Cuma yelah, nak pergi buat doktor, nak pergi buat, kita ada satu check, kita boleh check darah berkenaan dengan kita punya kadar zat dalam badan, vitamin. Itu mahal tu check tu, beratus tu check dia. Maksudnya dia akan check badan kita apakah vitamin yang kurang.
Kita biasa cek darah, cek darah tinggi kecil manis kan. Ada satu lagi cek darah yang boleh cek kita punya yang ni. Tapi ni mahal cek ni, kadang-kadang beribu boleh. Siapa ada duit pergilah. Tak ada duit pandai-pandai lah kan. Rasa-rasa lah badan tu. Kan. Tapi ialah ada doktor-doktor yang dia memang terkhusus je bab ni. Kan, macam tadi kita sakit perut sebab tadi masalah liver. Masalah liver boleh diatasi dengan kan? Dengan diet, dengan makanan yang betul, dengan puasa, dengan ila akhirih. Para pakar kedokteran justru lebih sering berobat dengan menggunakan makanan sihat. Mereka masuk dalam salah satu dari 3 golongan ahli medis yang ada. Solusinya sebagai berikut. Bahawa ada dasarnya obat-obatan itu juga makanan. Bangsa atau komunitas masyarakat yang membiasakan diri mengonsumsi makanan-makanan sihat akan jarang terserang penyakit. Macam satu bandar di Itali, saya lupa nama bandar. Dia orang suka makan tomato. Dan tomato ni ada satu bahan namanya lycopene dalam dia. Boleh google lah. Lycopene nama dia. Lycopene ni ialah satu bahan dalam tomato yang sangat kuat dalam dia antioksidan. Lepas tu orang duduk bandar tu, penduduk ni semua umur panjang, 80 tahun, 90 tahun. Kan? Sebab dia antioksidan dan dia membuang inflammation yang ada dalam badan kita ni. Badan kita ni jadi rosak sebab banyak inflamasi. Makan benda tak betul, inflammation lah. Sakit sini, sakit perut, rosak sini, rosak sana. Dia macam kita letakkan benda yang tak betul dalam kereta kita lah. Bahan yang tak betul, minyak yang tak betul, minyak hitam yang tiruan, apa semua tak betul, rosaklah dia. Sama juga dalam makanan ni. Okay? Jadi makanan, elakkanlah makanan yang tak, apa makanan yang tak bagus? Air gas, Cik Din. Yang kedua, processed food. Processed food tu bahaya. Yang ketiga, cured meat, daging, burger, apa tu yang orang buat pizza tu, apa tu, pepperoni, apa semua, itu semua tu tinggi dia punya, kan. Lepas tu lain-lain lah, gula dan seumpama dengannya lah. Tapi nak cakap benda ni susah lah kan. Boyo pula ustaz ni, semua benda tak nak makan. Tapi sebenarnya kalau kita dah biasa makanan yang sihat, kita akan tak berminat pun nak makan chips tu. Mungkin sebab dah tua kot, tapi kita tahulah kan. Ustaz dah tua, dah makan banyak masa muda dulu, dah tua, dah sakit ni, baru tak terasa nak makan. Ulang bantang. Ya, macam orang-orang kaya lah. Dia dah pergi England, dah pergi Venice apa semua kan. Venice tak ada benda lah, macam sungai apa je. Ni malah kau dah pergi. Kan? Macam mana ada cik tak sedap lah, tak berasat je. Kau tak makan, kau dah makan lah. Bertantan kau makan dulu masa muda. Lepas tu sekarang kau nak suruh orang jangan makan. Cuma kita pada kadarnya lah, pada kadarnya anak kita sekali-sekala self-indulgence orang putih kata kan. Kan? Boleh lah Cik Din jangan macam tari Cik Din. Ini nasihat ni sebab sayang ni kan. Sambung. Pengobatannya pun cukup dengan makanan sihat. Sementara penduduk perkotaan kebanyakan makanan yang mereka konsumsi adalah makanan variatif atau kompositif. Nampak makan semua campur-campur. Kita orang bandar nak cepat kan. Makan dalam ni Maggi apa semua, nak cepat. Sambung. Sehingga obat yang harus mereka konsumsi juga obatan-obatan kimia. Kerana penyakit yang mereka derita pada umumnya juga mengandung komplikasi. Kerananya
obat-obatan kimia lebih cocok terhadap penyakit mereka. Nampak Ibn Qayyim maksudnya apa? Dia tak nafikan ubat-ubat kimia ni. Masya Allah. Inilah baru wasatiyah salafi. Salafi dalam bab perubatan. Kita kena baca ni. Jangan baca sangat teori-teori konspirasi pun jangan sangat. Tapi jangan juga abaikan macam ni. Sambung. Penyakit yang biasa diderita orang-orang dusun dan juga para sahabat Nabi adalah penyakit sederhana, sehingga obatnya cukup berupa makanan sihat. Ini merupakan bukti nyata menurut ilmu kedokteran. Kami tegaskan, ada hal lain, yakni dari petunjuk Rasul, bila dibandingkan dengan ilmu kedokteran tenaga medis pada umumnya, mereka perbandingan ilmu kedokteran dengan ilmu pengobatan orang-orang awam. Maksud kata nak bandingkan Nabi punya perubatan dengan doktor-doktor punya, jauh. Macam doktor yang pakar dengan orang awamnya. Sambung. Hal ini sudah diakui oleh kalangan cerdik pandai dan tokoh-tokoh ilmu kedokteran yang ada. Sebagian di antara mereka menyatakan bahawa ilmu kedokteran yang mereka miliki adalah analogi, kias. Jadi pakai kias lah. Dan betul tak kias? Betul orang ada lab rat tu kan, tikus ni dia bagi macam ni, badan dia jadi gemuk. Kias lah. Maksudnya manusia pun kalau kita bagi macam ni, badannya lagi sihat. Itu panggil kias kan. Dia buat ujian dalam makmal sekian kan, test lab apa semua dengan ini semua. Ada juga yang berpendapat bahawa ilmu kedokteran mereka adalah eksperimen. Ada juga berani mengatakan bahawa ilmu kedokteran mereka adalah wangsit dan prediksi yang tepat. Mana wangsit tadi? Apa pun dia macam nama hantu pula. Ilham wa manamat, dan mimpi-mimpi. Ilham berdasarkan ilham. Dan juga tekaan lah, maksudnya dia orang punya kan, bukan sekan-sekaan lah. Okey. Sambung. Ada juga yang mengatakan bahawa banyak dari ilmu kedokteran diadopsi dari hewan ternak. Maksudnya berdasarkan pengalaman dengan hewan ternak lah. Hewan ternak yang makan ni mati, hewan ternak yang makan ni sihat kan. Seperti yang kita lihat bahawa kucing-kucing hutan apabila sempat memakan binatang-binatang beracun, segera mendekati pelita dan menjilat minyaknya untuk mengobati dirinya. Nampak tu. Kita juga bisa melihat ular yang baru keluar dari dalam tanah, kalau pandangan matanya kabur, segera mendekati daun razian. Razianj. Daun razian. Yang ni kena Google lah. Razianj. Ar-razianj. Ini dia terjemah daun razian sebiji-sebiji jenis daun lah. Okey, sambung. Lalu mengelebatkan matanya di depan daun tersebut. Maksudnya apa? Ular tu bila mata dia keluar dari lubang, mata dia kabur, dia geser-geserkan matanya pada daun tersebut. Okey. Seperti juga seekor burung yang suhu tubuhnya terlalu panas, segera membenamkan diri ke dalam air laut. Dan banyak lagi contoh lain yang disebutkan dalam dasar-dasar ilmu kedokteran. Apa Ibn Qayyim nak sebut ni? Kata ilmu doktor moden ni hasil kajian, hasil tengok binatang, hasil kias. Tapi ilmu doktor Nabi tu wahyu. Itu dia nak kata macam tu sebenarnya. Ialah macam mana hebat pun ilmu kedokteran moden ni, dia bukan wahyu. Ilmu doktor kenabian Muhammad SAW itu ilmu wahyu. Jadi kamu tak boleh sama. Ini berdasarkan kajian manusia ni mungkin boleh betul sekarang, kemudian tak betul kan. Dulu ada kajian kata tak bagus makan ni, jadi kajian kata bagus pula makan ni. Dulu kata tak bagus makan ni, kita baca dulu kata suruh makan, tak suruh makan pula. Kata breakfast bagus, sekarang jangan makan breakfast pula. Betul tak? Dulu breakfast the healthiest food, eat breakfast like a king. Betul tak? Lepas tu makan makanlah
tengah hari seperti pekerja, dan makanlah malam as a peasant, kata, as a pauper. Makan malam seperti orang yang miskin, makan sikit je. Ya, ni tak terbalik pula. Jangan makan pagi lagi bagus, supaya tak dapat spike sugar pagi-pagi lagi, dah dapat sugar spike. Doktor sebagian pula kata kita kena makan sedikit tapi kerap. Dia kata jangan makan kerap-kerap, makan 2 kali satu hari je. Sebab apa? Sebab bila makan kerap ni, dia gula tu akan sentiasa tinggi je. Bila gula sentiasa tinggi, sebab kita punya liver ni akan hasilkan apa tu? Kita punya kolesterol tu, insulin tu. Jadi bila kita sentiasa makan, dia akan jadi insulin resistant, akan sentiasa tinggi. Bila sentiasa tinggi insulin dalam badan, maka itu jadi jadi kena aktif lah. Tapi macam mana nak aktif? Kita kojol dari pagi sampai malam minum. Pagi-pagi dah hantar anak sekolah, kan? Kojol pagi sampai petang hantar anak sekolah balik pula. dah ponek dah balik rumah. Jangan ngantuk dah. Dengan malam nak kuliah lagi. Bila nak main bola. Kan? Main PS je lah, kan? Sambung. Sebagaimana mungkin semua teori kedokteran semacam itu bisa dibandingkan dengan wahyu yang diberikan oleh Allah kepada Rasulnya, yang menjelaskan apa yang bermanfaat maupun yang dapat mendatangkan bahaya. Ini yang Ibn Qayyim nak bawa. Yang lain kau tengok binatang, kau tengok tikus, kau tengok ular. Yang ni Rasul, wahyu daripada Allah Ta'ala. Sambung. Perbandingan antara ilmu kedokteran yang mereka miliki dengan wahyu adalah seperti ilmu-ilmu yang mereka miliki dibandingkan dengan ilmu-ilmu yang diajarkan oleh para nabi. Masya Allah. Bahkan ajaran para nabi mengandung unsur pengobatan terhadap banyak penyakit yang belum bisa diungkap oleh otak para pakar ilmu kedokteran seterhebat sekalipun, sebelum bisa dicapai oleh pengetahuan, eksperimen dan analogi mereka. Masya Allah. Yakni pengobatan penyakit hati dan penyakit rohani, memperkuat ketahanan jiwa, rasa tersandar dan tawakal kepada Allah, berpulang kepada hukumnya, tunduk dan pasrah di hadapannya, merendahkan diri di depannya, selalu bersedekah, berdoa, bertaubat, istighfar, berbuat baik kepada sesama, menolong orang susah, menghilangkan kesulitan orang lain dan sebagainya. Maksud ini ubat rohani Islam. Betul tak? Dan terbukti. Lepas tu dekat negara barat, kenapa pada musim sejuk, winter, banyak orang bunuh diri? Kenapa? Pada kata masa winter, zaman dulu lah, sekarang mungkin ada lah teknologi, orang tak boleh keluar. Dia duduk di rumah, dia stres, dia tak boleh campur. Lepas tu Islam ada solat jemaah, Islam suruh salam, Islam suruh rapatkan saf. Betul tak? Islam suruh bagi salam siapa saja kamu jumpa. Ala man arafta wa man lam ta'rif. Bagi salam kepada siapa yang kamu kenal. Nabi SAW, antara sunnah Nabi, bila Nabi bagi salam, Assalamualaikum, Nabi akan kata kaif haluk, apa khabar kamu. Sunnah Nabi SAW. Ini yang membina jiwa kita. Lepas tu kita nampak pakcik-pakcik kita yang tua kat masjid, tua-tua semua, tapi dapat keadaan tersenyumnya, jiwa tenangnya. Kalau kita sembang dengan pakcik kata, apa lagi nikmat Ustaz? Umur pada macam ni dapat solat berjemaah di masjid, dapat solat jemaah, kuliah, dapat minum pagi dengan teman-teman yang lain. Kata apa benda yang nikmat lebih besar dari nikmat ni? Nampak tak? Ini yang tak ada dalam agama lain. Alhamdulillahirrabbilalamin. Diorang pergilah jogging, pergi apa tu, pasang kesek video kuat-kuat, keceng agak kepung ni. Kan? Allah Ustaz. Kan? So ada pula setengah tu, macam jerit-jerit, kan? Tak masih menjara, pergi menjara ni. Terjerit-jerit, apa benda? Nak bagi badan dia sihat. Gelak mu ada, terjerit-jerit mu ada. Alhamdulillah, kita Islam yang qiyamul lail, Al-Quran, zikir azkar sabah wal masa. Alhamdulillah, nikmat Islam. Sambung.
Semua bentuk pengobatan ini telah dicoba oleh pelbagai bangsa dan segala jenis agama mereka. Ternyata mereka mendapati bahawa bentuk-bentuk pengobatan semacam ini memiliki pengaruh untuk kesembuhan dalam batas yang tidak pernah dicapai oleh pengetahuan medis di kalangan doktor dengan segala eksperimen dan analogi mereka. Maksudnya ada berubat dengan sedekah, berubat dengan campur dengan orang, berubat dengan hati gembira, dengan jiwa tenang, kan? Nah, sambung ni sikit lagi 5 minit. Kami telah mencoba bentuk pengobatan ini. Demikian juga selain kami telah mencobanya dalam bentuk kasus penyakit, ternyata ia Dalam banyak kasus penyakit. Ternyata ia dapat berfungsi lebih daripada yang bisa dilakukan dengan obat-obatan biasa. Masya Allah. Bahkan bila dibandingkan dengannya, obat-obatan kimia itu tak ubahnya. Ramuan-ramuan obat sederhana di mata para doktor. Ubat-ubat biasa aja. Nah, maksudnya Itu berlaku dalam tatanan hukum hikmah ilahi, tidak keluar dari tatanan hukum itu sedikit pun. maksudnya berdasarkan hukum Allah Ta'ala pada alam ni. Lepas tu ubat-ubat moden ni berjalan di atas hukum Allah Ta'ala, sunnatullahu fil kaun. Lepas tu kita kata sunnah Allah pada alam ini konsisten. Disebabkan dia konsisten lah kita boleh mengkaji ubat. Betul tak? Jadi sebab tu Allah Ta'ala kata dalam Quran, wasyamsu wasyamsa wal qamara wan nujum musakhkharatin bi amri. Semua tunduk ikut sistem yang Allah Ta'ala telah tetapkan. Macam mana kita lah sistemnya. Sebab kita ada sistem yang tetap, itu kita boleh tetapkan apa ubat dia, apa dia punya ni, apa nak kena buat, nak operate ke tak operate dan seumpama dengannya. Akan tetapi faktor kesembuhan itu juga bermacam-macam. Kalau hati sudah terikat dengan Rabb dari sekian makhluk, pencipta dari segala obat dan penyakit, pengatur yang mengurus segala sesuatu sekehendaknya sendiri, pasti hati tersebut memiliki berbagai macam obat yang tidak dimiliki oleh hati yang jauh dan berpaling dari Allah. Masya Allah. Kalau rohani kuat, maka tabiat dan jiwa manusianya juga menjadi kuat. Tabiat dan jiwa seorang akan saling mendukung dan mengusir dan mengatasi penyakit. Tidak mungkin dipungkiri bahawa obat yang paling mujarab itu dimiliki oleh orang yang tabiat dan jiwanya kuat, yang selalu merasa senang dan tentram kerana menjadi dekat dengan penciptanya, merasa suka dan nikmat berzikir kepada Allah. Seluruh kekuatan tertuju hanya kepada Allah, selalu memohon pertolongan dan bertawakal kepada Allah. Kekuatan yang ada pada dirinya dapat menghilangkan rasa sakit secara menyeluruh. Hal ini tidak akan dimungkiri kecuali oleh sebodoh-bodohnya manusia, oleh orang yang paling bebal otaknya, paling kusam jiwanya dan paling jauh dari Allah serta dari hakikatnya sebagai manusia. Maksudnya beza orang yang beriman kepada Allah, takwa, bila berubat itu lebih berkesan daripada orang yang tidak tawakal kepada Allah, yang mengharapkan pada ubat je. Tak? Jiwa dia pun tak tenteram. Kata saya dah makan ubat ni, kenapa tak baik? Kalau kita baca komen-komen tu kan, saya dah makan lah, saya dah buat lah macam ni, dah buat keto, dah buat apa macam-macam, tetap juga kena kanser. Kita kata ini takdir Allah Ta'ala. Tak? Takdir Allah Ta'ala. Muaz bin Jabal sakit, Ibn Abbas sakit, Imam Syafi'i sakit buasi. Bila Imam Syafi'i tak ikut sunnah Nabi SAW, ada setengah orang dia buat komen, itu orang ni itulah dia tak jaga body tu yang sakit dan penyakit. Jangan kau cakap macam tu. Kita jaga, tawakal ala Allah, tapi hakikatnya sakit tak sakit itu ialah hak Allah Ta'ala, kan? Itu hak Allah Ta'ala. Jadi kita usaha je. Jadi beza dengan orang yang jiwanya pada manusia, meletakkan sandarannya hanya kepada cara makanan dia. Kalau you buat macam ni, you buat macam ni, sekali dapat sebaliknya. Kan? Jadi na'udzubillah, tu kata sebodoh-bodoh orang yang macam tu lah, yang menggantungkan harapnya hanya pada makhluk, sedangkan dia tahu yang beri manfaat dan mudaratnya hanyalah kepada Allah. Sambung. Berikut ini akan kami paparkan faktor penyebab hilangnya penyakit kerana sengatai binatang berbisa dengan membaca surah Al-Fatihah sebagai ruqyah.
sehingga orang yang tersengat itu bisa sembuh tanpa mengerang-erang kesakitan lagi. Nah. Itulah dua macam pengobatan ala Nabi. Dengan bersandar pada kekuatan Allah. Penulis akan mencoba mengulas kedua bentuk pengobatan itu semaksimal mungkin. Maksudnya pengobatan Islam dua. Satu, bersandar pada Allah, banyak sedekah, taubat kepada Allah, zikir. Nanti kalau kita pergi ke Arab Saudi, kalau kita pergi klinik dia cakap pasal kesihatan tu dalam 2-3 minit je. Yang lain tu tazkirah lebih. Banyak sedekah, taubat kepada Allah Ta'ala. Kawan kita orang pergi bawa ini je ni, dah lah dengan doktor dah macam syekh dah, janggut dah macam ni, orang lebat dah apa semua. Ittaqullah, banyakkan sedekah. Tidak ada benda yang paling baik untuk penyakit kita melainkan banyakkan sedekah. Banyak buat baik kat mak ayah apa semua. Weh, tazkirah dia panjang daripada ubat dia, kan? Masya Allah. Jadi yang kedua barulah berubat. Jadi Ibn Qayyim kata, bahagian pertama tu itu kita semua sudah maklum dan kita belajar ni sunnah. Bahagian kedua yang aku cuba nak cerita dalam kitab ni, macam mana Nabi berubat. Naam, sambung. Penulis akan mencoba mengulas kedua bentuk pengobatan itu semaksimal mungkin dan dalam batas ilmu pengetahuan penulis yang masih amat rendah dan bersifat fana belaka. Masya Allah. Ni tawadhu. Allahu Akbar. Dengan bekal yang amat sedikit pula. Allahu Akbar. Akan tetapi kami selalu mohon kurnia dari zat yang memiliki segala kebaikan, mencari keutamaan darinya kerana dia maha perkasa lagi memberi kurnia. Masya Allah, tabarakallah. Ibn Qayyim, Masya Allah. Zadul Ma'ad ni nikmat baca kitab Zadul Ma'ad. Wallahi nikmat. والله أعلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، من قلب لا يخشع، من نفس لا تشبع، من دعوة لا يستجاب لها. اللهم ارحم موتانا واشفي مرضانا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.